Wahidah. Okay, Nurul Wahidah daripada Podixon, Malaysia, Podixon Negeri Sembilan, untuk berkongsi dengan kita secara live. Apakah pengalaman beliau, kenapa beliau menggunakan Redox ini secara berterusan sampai ke hari ini. Silakan Nurul Wahidah. Nurul boleh unmute mikrofon. Wahidah ya. Okey, sekejap ya. Wahidah. Sekejap. Saya salah. Okey, Wahidah, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat malam semua. Waalaikumsalam. Saya Puan Wahidah. Okey. Saya mengalami batuk yang sangat teruk bermula daripada awal bulan ni lah. Okey. Dan saya juga merupakan seorang pesakit iron deficiency anemia, di mana saya telah uh, makan ubat untuk anemia ni selama 11 tahun sehingga ke hari ini. Okey, di mana disebabkan penyakit saya anemia ni, saya pitam, saya selalu sakit kepala dan badan rasa letih dan lesu. Okey. Saya dikenalkan oleh Redox ni, dikenalkan oleh kawan lah. Okey, kawan saya Puan Siti Zaleha dan juga Puan Fahia. Okey. Saya mula mengambil Redox ni adalah pada 12 hari bulan hari tu, 12 hari bulan 7 hari tu. Dan saya minum 60 ml lah seperti yang host terangkan tadi lah. Okay? Dan saya continue seperti biasa pagi dan malam. Okay? Dan sehingga hari inilah saya continue. Dan terus terang saya katakan Alhamdulillah, Redox punya efek ni sangat berkesan dengan saya, di mana batuk saya yang macam-macam dah saya usahakan, baik, pulih, dan orang kata saya boleh bercakap macam hari ni, saya boleh bercakap dengan jelas, saya boleh intonasi saya punya suara semua clear. Sebab Sebelum ni, kalau batuk tu macam mana? Setiap masa batuk ke ataupun macam mana? saya memang batuk yang sangat, orang kata efek dia sampai sakit saya punya dada kan. Sampai ada wheezing, dah start dah. Saya risau saya boleh dapat pneumonia lah. Tapi saya positif lagi lah ketika itu, sehingga saya berjumpa dengan kawan ni kan, dia memperkenalkan Redox dengan saya. Dan saya tak fikir panjang. Saya punya objektif lah, orang kata semua orang ni nak sihat. So saya percaya dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala juga, saya kata saya kena cuba, sebab saya tak suka sakit macam ni yang berterusan ni. Okay. Saya start Redox tu, dan saya rasa macam satu keajaiban yang saya rasa macam saya dah boleh, saya dah tak batuk dah. 5 jam saya tunggu je tak batuk. That's mean bila saya minum tu, hello, malam saya boleh tidur. Sebelum ni saya tak boleh tidur. Saya rasa dia mengganggu. Batuk nak tidur, batuk bangun pagi, batuk tengah bekerja, batuk, dan kawan-kawan pun rasa tak selesa lah. Okay. Bila saya dah start minum Redox ni, dan saya cakap dengan jujur, saya cakap Alhamdulillah, memang dia sangat-sangat berkesan. Saya share juga dekat sini. Okay. Saya anak seorang, okay, husband, okay. Saya pun memberi diorang untuk merasai, orang kata benda yang baik. Pada saya benda ni sangat baik. So saya beri kepada husband saya dan anak saya. Okay, di mana husband saya memang mengalami masalah constipation. Lamalah, okay, bertahun. Kalau kita nak suruh dia, orang kata pulihkan constipation dia, okeylah, kita suruh dia makan buah banyak-banyak semula. Okay. So bila saya suruh dia minum pada 12 hari bulan juga, tapi sebelah malam lah, saya balik kerja, saya suruh dia minum. Okay. And then saya macam tak percaya, dan dia juga tak percaya. Esok pagi tu dia normal. Dia dah tak perlu nak bertanya, berfikir hari ni sakit perut ke tak sakit perut ke. Dia sangat, orang kata pun satu keajaiban, di mana sistem orang kata apa, constipate dia, penghandaman tu, saya rasa dah Redox ni membantu. Dan esok pagi saya tanya lagi, continue minum sama dengan saya ni, malam minum, pagi minum. And then dia dah tak ada masalah. And then yang orang kata menakjubkan lah pada saya lah,
angin kan. Dia memang ada masalah angin. Di mana perut dia kembung, dia senang. Jadi bila dia minum ni, saya rasa macam dia sangat aktif. Orang kata buang angin tu. Sampai kan husband ni cakap dengan saya, air ni sangat bagus. Dulu dia susah lah nak ke nak sedawa ke semua ke dia susah. Dan termasuk saya juga. Saya pun orang yang ada banyak angin. Jadi bila saya minum benda ni dia macam auto. 1 jam baru minum dia dah ada angin macam tu lah. So saya kesan dia sangat baik kepada husband. Saya rasa macam benda ni baik dan kenapa saya tak mencuba dia untuk anak saya pula. Okey. Anak saya memang mengalami masalah penghadaman since lahir lagi. Di mana pakar pediatrik anak saya, okey, bagi tahu yang anak saya ni memang kalau salah susu ke tak kena ke dia takkan boleh besar. Jadi kita sebagai ibu bapa kan, kita risau sebab ni anak ni. Okey. Jadi kita cuba susu A tak boleh, susu B tak boleh, susu C pun tak clear. So sampailah anak saya ni disuruh minum susu yang memang expensive. Kalau tanya saya expensive. Okey, costing lah dekat saya. So saya rasa macam, saya rasa saya ingat kata-kata kawan yang kenal kan, Puan Siti, Puan Fahia ni dia bagi tahu di mana once redox ni dia punya function macam host terangkan juga tadi, di mana kalau kita ada masalah dekat mana, contoh mungkin kita ada masalah kat perut, mungkin kita ada masalah dekat kaki, kat mana sistem mana. Jadi redox ni akan pergi dekat mana tempat masalah tersebut. Jadi saya pengamal, saya dah mencuba betul. Saya percaya. Jadi macam anak dia mengalami masalah penghadaman. Okey. Saya suruh dia minum tapi 30 ml lah. Okey. Saya suruh dia minum. Berapa umur dia? 10 tahun. Okey. Okey, girl lah, anak saya girl. And then dan saya tambah lagi. Sebab anak saya pun kembung kan. Okey. Saya sapukan dengan Renew 28. Dengan orang kata niat semoga Allah bantulah keluarga saya ni kepada kesihatan yang lebih baik. So saya sapu bersama dengan suruh minum dan alhamdulillah esok paginya tu anak saya tak perlu dah cakap, mama adik susahlah macam ni, adik susahlah macam ni. Tak. Bila saya tengok dia, okey, hari ni okey. Dan dia pun senyum. Dan saya dan anak juga ada skin allergic lah. Orang panggil sangat sensitif. Kalau salah sikit nyamuk ke whatever semua dia sangat teruk lah, macam orang kena pukul. Kalau terantuk sikit pun lebam macam kena pukul. Saya mencuba juga renew ni kan. Saya rasa macam saya rasa benda ni mesti boleh membantu. Dan alhamdulillah lillahi ta'ala saya cakap memang renew redox ni memang membantu family saya. Dengan kata lain lah, saya percaya teknologi redox renew ni telah memberi satu perubahan, satu keajaiban yang baik terhadap tahap kesihatan bukan saya, keluarga saya. For me, what I want to say, terima kasih Asia. Wahidah, terima kasih banyak-banyak atas perkongsian yang sangat luar biasa. Tapi ada satu perkara yang saya nak tanya sebelum kita nak teruskan. Tadi Wahidah cakap selama 11 tahun you ambil ubat hospital disebabkan oleh apa tu? Anemia. What happened to anemia tu setelah gunakan redox ni? Okay. Saya pun terlupa kan untuk saya share untuk ni. Okay, lately ni mungkin saya kurang rehat. Okay, di mana host pun kata mungkin kita ada stres, kita penat whatever semua. Okay, saya lately ni dah 3 bulan ni saya kerap dapat pitam. Di mana once kita tidur, kita bangun, saya dah pusing. Dah nampak nak runtuh bangunan semua nak macam nampak kita kan. Okay, once saya dah minum redox ni, alhamdulillah, dia berkurang. Maksud saya kurang dia tu saya boleh katakan 70%. Pada saya kenapa saya tak boleh kata dia 100%? Due tu sebab mungkin sekarang HB saya masih memang tak pernah normal. 11 tahun saya adalah penerima darah tegar. Okey, dan saya memilih untuk tidak menerima darah lagi sebab tu saya paksa diri saya tak suka makan ubat. Tapi untuk kesihatan saya dan family saya makan. So kalau tanya saya, lepas saya makan redox ni, saya pun share dengan kawan saya juga, bos yang kenalkan ni, saya tak pernah lupakan. Saya dah pitam tu dah orang kata dah clear.
Dah clear. Kalau ikutkan saya ni punya prinsip, bila saya rasa saya nak pitam je, saya perlukan gula, manisan lah. Okay? Saya perlukan any minyak angin whatever. And then now I tahu the function of Renew 28. And then now I'm guna yang apa yang I ada sekarang. That's mean only orang kata Redox and Renew 28. Alright, thank you so much Wahida kerana Welcome. kongsi cerita-cerita pada malam ini, dan kita sangat teruja mendengar perkongsian Wahida yang sangat luar biasa. InsyaAllah mungkin lagi 3 bulan daripada sekarang ke 6 bulan kita akan panggil sekali lagi Wahida untuk share update apakah perkembangan terbaru setelah menggunakan teknologi Redox. So sekarang ni sebelum kita berakhir, berapa bulan dah gunakan Redox ni? Keajaiban untuk diri saya dan family, saya baru menggunakan 9 hari. 9 hari. Yes. Masya Allah. For me, husband and anak, efektifnya adalah within 24 hours. Yes. So, miracle saya rasa. Keajaiban yang sangat orang kata, memang saya rasa macam teruja sangat lah. This is good for my family. Thank you so much. Thank you. Terima kasih. Teruskan secara istiqamah menggunakan Redox. Kita doakan Wahida dan juga keluarga semakin hari semakin sihat sebab teknologi Redox ni. Thank you sekali lagi.